Ingatlah, tiap-tiap yang bernyawa akan merasai kematian. Tiap-tiap makhluk semuanya akan rosak dan binasa. Allah Ta'ala jualah yang mengaturkan segala-galanya. Dan kepadanya jualah kita sekalian akan dikembalikan. Maka berbahagialah siapa yang terselamat dan terlepas daripada azab api neraka jahanam dan mendapat peluang masuk ke dalam syurga. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.